aku sebenarnya daripada tadi lagi. Perasan ada orang tengah lepak dekat ujung sana. Sekejap aku tunjuk orang. Ha tu. Aku perasan daripada tadi lagi dia orang tengah lepak. Dan seorang tengah ni. Jom kita try kacau dia. Hello. Hello. Assalamualaikum. Sorry kacau bang. Awek eh bang. Ha? Awek eh. Bini. Bang, saya nampak akak macam style lah bang. Kalau saya nak belanja dia photoshoot sekali boleh bang? Ya. Bang. Ya. Aduh, saya nama pun belanja bang, bukan bayar. Boleh bang? Ini memang bayar. Alamak, ya ke? Aduh, kalau bayar tak apalah bang. Terima kasih bang eh. Kalau nak buat berapa gambar yang boleh buat? Berapa sudi akak nak buat photoshoot lah? Kalau saya okey. Saya bagi free. Walah weh, boleh bang eh? Okey, abang tengok luar hasil saya macam mana, okey tak okey? Bang, kalau gambar cantik abang bagi saya free eh, shoot akak. Boleh eh? Akak macam mana okey eh? Boleh eh? Tapi cantik-cantiklah. Okay. Alright, apa? Cantik saya cas lah. Oh, okey. Kau jangan risau bang, kau relax je bang. Saya shoot. Dia cabar aku. Jom. Okey kak. Ah, tengok hasil dia kak. Komen sikit ke? Okay, dah settle lah. Dah settle lah bang ni akak tengah tengok eh. Buku banyak gambar. Ah, cut. Oi. So macam mana bang? Apa komen bang? Lain. Oi. Takkan nak tengok semua nanti saya hantar ah. Oh, boleh. Tengok satu sebut ah. Cantik. Cantik ah. Cantik. Oh.